Assalamualaikum guys, good morning, welcome back to the channel. Hari ni National Day E. Aku launch lagi dengan abang-abang veteran kita, Abang Adi, Abang Maman, Abang Tab, Abang Wan. Okay guys, hari kita nak pergi mana tak tahu, ikut abang-abang ni semua. Nari tak pakai motor guys, nari kita kayu untuk berjual sama dia CAD lah. Okay guys, nanti aku dah sampai spot, aku update. InsyaAllah nari ada okay, yang baik-baik lah. InsyaAllah harap-harap angin pun kurang nari. Lepas tu dia angin ribut. Okay guys, nanti aku dah sampai, aku update lagi. Apa bang Ungar? Ha? Guys, korang tengok Abang Wan dah strike. Baru jatuh dia dah strike. Tengok dia. Tak adil lah. Tak adil lah dah jatuh strike. Macam full hook je. Full hook eh? Fuh, jigging. Bukan kaleng-kaleng. Okay, aku belum start, aku baru ikat perambut. Nanti aku update kalau ada track. Guys, korang tengok Abang Tab on fire ya, Abang Tab. On fire ya. Mengilai ya Abang Tab Nari. Mengilai ya. Lain macam ah. Ha. Rapu tu bang. Oh guys, si Abang Maman kena big tag. Kerapu eh? Saya tadi pun kena rasa kerapu tu. Oh, ikan mahal lah. Orange spotted. Alhamdulillah. Orange spotted? Haa. Relax, relax dulu. Boleh tahan bang. Barang MJ. Ah, lawa. Alhamdulillah. Kerapu manis ah. Dia nak curi ni, sangkut mata ah. Masuk yang sayang lah,
Alhamdulillah. Okey, boleh. Alhamdulillah. Unga-unga. Grow bigger, okay? Okay, okay. So small lah you. Macam mana kau makan ni? Ditambah. Arus dia kuat apa?
jauh-jauh sikit lah. Alhamdulillah. Rupel. Jangan lari dia kata. Ha. Guys, small grouper. Kasih besar sikit dah. You, later I come back, you grow bigger ah. Halah, tekuk pula. Guys, tengkuk, tengkuk. Okay guys, end of the trip. Apa ni? Hari ni alhamdulillah semua ada strike. Aku dapat 3 strike, ada few miss. Aku tak prepare pun hari nak launch. Pun last minute. Okay guys, jumpa korang next trip. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum.